Bermula esok, aktiviti retas negeri dan daerah tanpa kebenaran polis di seluruh negara tidak dibenarkan. Menerusi tinjauan di Negeri Sembilan, rata-rata orang ramai akur dan memahami tindakan kerajaan itu kerana ia adalah untuk kebaikan rakyat secara keseluruhan. Apa yang dimuangkan oleh kerajaan tu memang baguslah untuk meredakan keadaan balik semula, sebab kita tengok kes sekarang makin meningkat kan. Jadi untuk mengelakkan lagi teruk lagi, mungkin lagi, orang cakap lagi worse lah benda tu, eloklah kerajaan sekat balik untuk retas negeri dan daerah ni. Kita faham kan, kalau hari raya semua akan balik ke kampung. Bila balik kampung, ramai orang yang berumur, warga-warga emas kan, yang mudah dijangkiti. Jadi memanglah langkah ini tepatlah kerajaan buat. Eloklah betul cadangan kerajaan untuk sekat balik, sebab musim perayaan ni kebanyakan dia kita kan tahu ziarah menziarahi. Jadi kita tak tahu keadaan kita yang bekerja ni balik kampung, untuk mencegah diorang yang dekat kampung je lah. Saya rasa tindakan kerajaan ni bagus sebab boleh mengurangkan penularan COVID-19. Satu, rakyat Malaysia boleh faham kot kenapa kalau kerajaan ambil tindakan macam ni, sebab boleh mengurangkan kes COVID-19 ni. Aktiviti rentas negeri dan daerah tanpa kebenaran polis di seluruh negara akan berkuat kuasa sehingga 6 Jun. Kru RTM turut membuat tinjauan ke Giant Superstore Nilai, iaitu satu-satunya lokasi di Negeri Sembilan yang disenarai sebagai berpotensi menjadi kluster menerusi sistem high. Pemilik premis patuh kepada arahan penutupan 3 hari serta merta sebagai langkah pencegahan. Proses sanitasi turut dilaksanakan.